Apa ini bandau lah? Iya. Itu bandau. Susah ya. Gimana nih? Ada. Bandau. Dek, video dek. Sial, siapa yang Ini agak susah ini. panjang? Buset ini. Pakai pisau tuh Pak. Pakai pisau. Cepetan. Oh, ada minyaknya ini mah. Apa? Ada minyak. Wow. Akhirnya. Tuh, Tuh, panjang. Ini tulang apa itu Pak? Tuh, yang di atas. tulang monyet. Tajam banget. Nih, ada anak mandaunya nih. HP-nya gitu lihat. Oh. Oh, Oh. Namanya anak mandau. Bisa kecil. anak mandau itu Pak. Tuh. Ada minyaknya 3 botol. Ini tulang apa ini? Wah, unik nih. Bapak, coba yang gedenya. Wah, panjang juga ya. Sama aja. Dikira pendek. Panjang mana itu atau itu? Sama. Sama aja. Iya, Pak, iya sama. tulang apa ini Pak? Tahu ini apa ini? Apa ini Pak? Ini nih. Apa ini apa? Tulang rusa itu. Bakal Wah, banyak temennya tuh. Oh, Bapak ini minyak ya?